Assalamualaikum guys. Kembali ke Khairi Jalil YouTube channel. So hari ni bro nak try game baru. Salah satu game yang ada dekat Roblox lah. So kalau korang nak try game Roblox ni dan nak add bro, boleh add username bro MKJNHN19. Okay guys, sekarang ni kita main game Zombie Uprising. So untuk game ni, dia macam game zombie lah, yang korang kena tembak zombie yang datang. So korang jangan matilah. Zombie dia memang kelakar. Game ni dia semua kelakar, tak ada benda yang tak kelakar. Tapi dia fun. Dia fun. Kemana korang bunuh, level korang makin naik, poin makin naik, duit pun makin naik, boleh tukar-tukar pistol semua. So okay guys, jom kita mulakan. Kejap. Kita nak tengok suara dulu. Takut music tak kuat pula sekejap lagi. Biasalah tu. Okay guys, let's go. Nampak je guys, round. Tak tahu sebab sebelum ni bro dah try lah game ni. Mungkin sebab ni. So sekarang tunggu zombie, wave zombie tu keluar. Tengok tu guys. Nampak. Okay, wow je dia punya zombie dia. Tu nampak tu. Jadi yang penting ada yang korang kena buat pertahanan tu. Kejap lagi buat cerita kat mana nak buat pertahanan tu. Nampak tu. Macam bodybuilder. Dekat sini zombie keluar kan. So kat sini kita kena tambah tembok lah, kayu lah kan. So kita nak kurangkan zombie tu keluar. Ada. Okay, ni pun buat tembok dulu. Ada dah peminat kat situ guys. Boleh tembak awak ni. Nak kata anjing tak anjing. Tapi dia kata dia parasite. Kadang-kadang kita dapat satu token auto repair kita punya defender. So semua tempat yang zombie keluar, dia auto tengok tu guys. Kalau boleh kita pergi tempat lain pun boleh. Baru dah naik level 9 dah. Nampak tu. Pura habis. Sebaik sempat. Itulah gunanya kerjasama. Tengok tu guys. Ada zombie sebelah bro je. Saya buat tolong orang. Memang seram guys. Memang terkejut-kejut juga diorang main ni. Tengok je guys. Ni orang kata zombie paling kuat ni kot. Tak tembak pula bro. Apa lah dia ni kuat macam lah, tak nak mati. Internet bro lah. Dah apa kena pula dia ni. Adalah tak mati-mati orang ni. Okay kak, kita teruskan balik. Dia mula lah buat perangai benda tu. Biasa lah tu. Dia bila kita tak main, alright je rasanya. Bila kita record, dia buat perangai pula. Tengok tu kan, ada orang dah level 53. 23 point. 3,000 dia bunuh orang. Dia zombie. Okay, kita teruskan lagi. Kita mula balik. Boleh tukar pistol nampak? Ada. Pisau kan. Kalau korang berani lawan zombie pakai pisau, apa salahnya? Nampak ni.
Ni bomber kot dia jenis. Meletup kot. Tengok tu. Sprinter pun ada guys. Sprinter yang comel tu tengkorak kecil tu. Ni. Bahaya aduk sini. Sebab tak nampak dia keluar kan. So yang buat ni memang kelakar lah. Sekejap kita pergi top up tu ke, upgrade senjata ke, yang paling patut-patut. Bro dapat Easter skill tapi nak ambil dah. Okay. Oh, ada tu nampak zombie berkeliaran lah dia orang ni. Ui, warrior guys. Ya, yeah, dapat token. Ni apa pula ni? Oi, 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 oi. Balimbom, balimbom, balimbom. Woi, semua meletupkan bingo, wey, bro. Macam berdepok pula main game zombie ni kan. Nampak ke belakang, ke belakang. Apa sahaja ramai sangat kat sini ni ay. Tak ada orang seorang pun kat sini. Ada pun kawan. Oi, ya Allah, laju diorang. Diorang nampak-nampak macam kelakar-kelakar. Niat tu jahat tu. Yang warrior ni fresh meat ni. Oh, zombie. Zombie balik kerja kat oi, parasite ni. Kita tukar pistol pula guys, kita tukar pistol pula. Niat hati nak tukar pisau tapi tu lah. Macam nervous pula. Zombie tak takut pun. Kita kena cari guys zombie dia keluar daripada mana, tengok. Oh, prepare for next wave. Ni kot. Bina dulu, tembok dulu, apa boleh buat. Okay, yang ni kita try dulu. Diorang tak nak bina tembok lah kawan-kawan ni. Kan? Aduh. Jalan-jalan dulu. Atas tu dah bagus dah. Next wave, round 17. Zombie kosong. Okay, zombie akan bermula sebentar lagi. Ada lagi ke? Tahun 17 bermula. Zombie telah, gelombang zombie telah bermula. Ada 232 zombie guys. Macam banyak lah. Ush, ada seko dah ni. Kita hidupkan piston ni dulu. Nampak? Kita cari zombie yang dah masuk kat kawasan kita ni. Mana pula dia? Mana mereka? Dia kalau boleh main tempat yang ramai kawan lah. Dekat apa, takut mati je. Itu je lah, tak ada apa-apa pun. Tengok tu, penat bro, bina tembok tadi. Tengok ni, dua bina apa ni. Lari.
Saya baik. Oi. Oi, laju-laju dia orang ni. Makan apa dia orang ni? Minum susu juara ke? Oi. Oi, defender outbreak barricade rebuild. Maknanya tembok semua telah dibina. Ada orang dapat token tu. Team-team bro ni. Ah, elok dia duduk atas lah. Macam tenang sikit kan. Ah, tu dibantu. Ah, atas pun tak tenang sebenarnya. Kalau ikutkan. Hei. Domi tinggal 71 lagi. Hei. Sedihnya muka zombie ni. Kita tengok jap bro dekat mana. Eh. Oh, cari zombie, kita cari zombie. Allahu akbar, itu jatuh pula. Bantu kawan-kawan kat sini lah. Kan? Macam dua ada masalah. Yang kat atas tenang pula. Tenang-tenang ni. Ya, zombie tinggal satu saja lagi untuk round 17 ni. Kita tengok zombie dekat mana. Round 18. Dia ni nampak berdiri saja ni, tapi ada kuasa tu. Kita bina tembok luar melambatkan pergerakan zombie tu. Cukup lah tu. Kita tengok belah lain pula. Tengok dulu belah sini. 3 saat lagi zombie akan bermula. Kita siapkan pertahanan dulu. Sebab until down. Ya, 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 ya. Kita akan cari mana yang boleh untuk kita berlindung. Okay, itu dia, itu dia, itu dia, itu dia, itu dia, itu dia, itu dia. Oi. Kena faham guys. Aduh, bro tak tahulah. Kita try tukar pistol dulu kejap. Eh, shop ke? Dia suruh shop ke? Janganlah mahal-mahal kan. Tebus balik tadi. Aduh, kurang ajarlah zombie tadi. Ah, tu kan nampak ular zombie agaknya ni. Ha ha. Cari agak belakang. Diorang ni kan betul pun. Rasanya kita tunggu pistol lah guys. Macam function je ni. Nampak? Oh, mantap guys. Fail lagi. Oh. Okay, sana, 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 sana. Satu, dua, tiga. Tembak. Yeah. Eh, tak mati oh, diorang. Woohoo. Tembak lagi. Aktifkan pistol-pistol yang ada. Jadi kita tolong kawan-kawan agak kan. Senyap ya dia orang semua kat bawah tu mati ke apa. Oi, ada lah seko sini.
Hui, ya Allah tuanku. Nampak tu guys, ada je orang ni. Diorang dekat mana-mana, usia dekat belakang tu. Hui, ya Allah. Tak mati-mati tengkorak ni. Oi, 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 oi. Kita balik bom, balik bom, balik bom. Yeah. Oh, ni bomba, bomba. Oi. Berjaya, berjaya, berjaya. Yeah. Mana lagi? Ni dah aktif belum? Aktifkan. Dah ramai tu. Dekat bantuan ke kawan-kawan? Oi. Ya Allah tuanku. Kusyuk pandang orang. Hai, terkejut, terkejut, terkejut. Okay, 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 okay. Kita upgrade lah apa yang patut. Okay, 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 okay. Tak cukup point pula. Kita standby untuk next zombie jap. Kita bina dulu, bina dulu, bina dulu. Kita tutup dulu mana yang boleh tutup. Dah naik level 10 dah guys. Satu saat lagi. Go. Round 9 bermula. Yeah. Dah aktif dah ni. Yeah. Oi. Nampak kelibat tadi. Kelibat tu bahaya. Oh, nampak macam garang ada orang. Orang ni mati. Terseksa ke? Oh. Oi. Aduh guys, selamat. Ya ni guys, korang boleh try kan nampak. Rasa macam dah tembak dah. Balim bom, balim bom. Hai. Rasa dah tembak dah ni. Aduh, hey bro, mana lagi nak cari ni? Kita try ni pula. Banyak tu guys. Wow. Dapat insta kill. Kita bunuh kah? Kita pakai pisau je lah. Rare tak rare. Oi, dia ni tenang je. Insta kill ada lagi. Kita try dulu pakai pisau. Wow, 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 wow. Western kill. Wow, Western kill masih hidup lagi. Damage 2 kali. Lagi power kot. Wow, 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 wow. Ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Ya, yeah, zombie masih banyak lagi guys. 98. Oh, sekejap tak boleh repair lagi. Kita takut ada yang datang. Oi. Oi. Bro mati, guys. Bro mati. Ya Allah. Kita kena pakai pistol kuat lah jawabnya. Okay. Ha. Ha. Iya, iya, iya. Sprinter, guys. Sprinter. Jangan. Just book by its cover. Tengok ah, Parasite ni geram pula, bro.
Aduh, ada polis ada kena makan ke guys? Kita ni lo, di peri-peri-peri-peri cepat-cepat-cepat. Oh, ada. Ada. Undur-undur, kita lari berundur guys. Kita balimbom. Kita undur lagi. Ui. Paling jauh ni belum lari. Aduh, hai. Kelakar-kelakar. Terima kasih, terima kasih. Kita tengok lagi mana adik, mana ada. Kadang-kadang dia datang pada bawah kan. Mana kita nak tahu. Kita beli sikit air. Tempat limbung buat apa? Minum air lu, haus ni. Ada zombie lagi dua tu. Ni ha. Satu lagi. Yeah, berjaya. Zombie today. Prepare for next wave. So kita tengoklah next wave macam mana. Zombie dia peringkat dia bertukar-tukar kan, round-round semua kan. Unfishing point lah. Kita kena buat baik dulu lah. Mesti lah kan. Buat baik dulu baru cukup point kat sini. Ya, yeah, nampak tu. Nampak ni. Zombie dah ada. Kita kena serang lah. Nak dapat poin banyak, kita pergi menyerang. Adik agi hidup, agi menggelaban. Agi gelaban. Haa, macam itulah trademark dia. Zombie ni dah tak ada pula. Ui, ada guys. Nampak tu, bereko-reko. Balimbom. Tak tahulah bro. Bro kata dah balimbom dah. Tak letup-letup pula diorang ni kan. Ui, bukan seko. Maaf, ada masuk salah tempat oh. Tak masuk. Oh, bertenggek-tenggek tu. Sebenarnya bro tak perasan. Ingat tu kawan tu. Zombie ke? Tengok tu. Bantu kawan-kawan. Yang mana memerlukan. Oi. Kawan ni. Relax dia. Seram guys. Tak mana-mana zombie dia. Oh, reload. Oh. Oi, banyaknya zombie. Banyak lagi 160 kan. Patutlah. Tak letup pun. Kita berundur kan. Awak betul tengkorak ni. Hey. Tak tonggeng. Mati kan. Kita tengok sikit apa yang kita boleh ubah dekat kita punya senjata ni.
Aduh. Tua. Tengok sikit. Baiklah kan, kita ada duit. Grip. Grip tak penting kot. Tengok skin jap. Aduh. Tengok lah guys kan. Round tu tak habis lagi pula. Terpaksa atas sidai bro. Aduh. Laser pointer, red grip, optik. Sekarang capacity, capacity, FMJ. Oh, mesti tak best. Kita tengok lah kan, mana yang boleh kita upgrade, kita upgrade. Aduh. Tier 3. Tengok avatar apa yang kita boleh apa? Kita ubah-ubah. Sekarang ni kita tunggu lah guys. Siapa suruh mati awal? Game ni dia seronok ah. Sebab zombie kan. Zombie ni kelakar, taknya tak seram. Cuma zombie dia banyak ah. Tengok tadi berapa banyak semua. Berapa banyak? 32 daripada 200. Ramailah. So kita kena mahir lah menembak zombie tu. Play. Dah boleh masuk guys. Dah boleh masuk. Round 21 lah. Tukar tempat pun. Kali ni open area sikit. Kita pergi activate benda-benda yang boleh membantu kita. Ni apa? Mystery machine. Okay. Ni dah aktif ke? Zombie lagi 18 saat lagi. Kita cari dulu apa yang boleh kita membantu kita. Care package semua berobedal je. Kan? Lagi nampak zombie kita tembak. Ni apa ni? Cola. Kita minum air dulu. Mahalnya cola dia. 3,000 point. Ui. Ui. Bukan biasa-biasa zombie dia. Yang bandnya tempat luas ni. Kita boleh undur. Berundur sambil menembak. Alah. Perut dia ada mulut guys. Mulut dia dekat perut pula. Aduh. Macam mana? Apa ni? Kita tengok lah. Apa yang dia suruh tekan ni? Bro tak nak. Bro okey. Kan? So ni lah guys, padahnya mati awal. Kena tunggu ni level boss kot. Aduh, itulah bro pandang enteng si parasite tu tadi. Tak pasal-pasal jadi penonton lah. Aduh. Tengok lah guys, macam style dia. Ni boss dia. Level boss pula bro mati. Wajar betul. Tengok tu, nampak macam-macam ada. Janganlah macam-macam tu tak boleh pun. Kita godek lah dulu guys. Apa yang boleh godek ni ha? Kapasiti.
nanti duduk speed toilet 10 by 2.5 duit kita boleh cari. Wah, style lah dia orang ni. Tengok dekat dia comel lah. And tu lah, dia betul strategi dia. Kita belakang ni macam tembok pagar, so kita tahulah kedudukan zombie tu kat mana kan. So macam ni tengok lah, 913 zombie. Maybe dia baru nak main je. Awak sangat maki ke? Alah, hai. Out of life. Wait until next round. Oi, next round pula. Nak tunggu next round tu lama. 900 zombie lagi ha. Aduh, apa benda lah next round. Dapat 100 zombie lagi. Ui. Ha, korang boleh try lah kan game ni kan. Sambil-sambil tu kita borak dulu kepada subscriber bro yang ada masalah ke dalam macam PKP dalam tema era pandemik ni. Bro doakan korang semua dimudahkan segala urusan. Kalau korang perlukan bantuan, minta kepada yang memerlukan di tempat korang lah. Macam contoh yang app yang kita jaga kita tu, so dekat situ bro semalam bro ada tengok lah. Dia ada yang memerlukan bantuan, ada yang ingin membantu. So yang ingin membantu tu ada macam-macam lah. Dia ada boleh bagi groceries ke, makanan harian ke. So korang boleh tengok area ke tempat korang lah. So macam tempat bro sendiri dalam kat sini, alhamdulillah okey lagi. So sebab ada niat nak bantu, tapi yang ada tu jauh. Memang lebih kawasan lah. Kita langgar SOP kan, kena confirm lah guys. Kita bukan retis. So kalau siapa-siapa yang memerlukan bantuan, boleh try apps, bukan apps lah, dia website yang berasa ada rakyat Malaysia yang bangunkan sendiri. Kita jaga kita. So nanti kalau korang, nanti bro try share lah dekat description kat bawah tu. Nanti bro letak kalau siapa-siapa yang memerlukan apa, yang membantu dan memerlukan bantuan, boleh try kat situ lah kan. Sebab kita faham dekat musim-musim macam ni ramai yang terkesan. Kita yang rasa macam kita yang tak bersalah pula yang jadi mangsa kan. Sebab kita rasa duduk rumah, kes hari-hari makin naik. So hari ni tak tahu lagi kes berapa. Semalam 9,300. So agak banyak jugalah. So berasa sampai sini jugalah kot. Lama lagi nak tunggu tu next round dia. Ada 800 zombie lagi. Okay guys, pada follower subscriber bro, semoga korang dimudahkan segala urusan. Terima kasih kerana menyokong bro kat YouTube. Dan kalau korang tengok video-video bro ni, sebenarnya bro ni sebelum ni memang bro akan bagi bantuan kepada yang memerlukan, tapi tak adalah banyak kan bro. YouTube pun baru memula alhamdulillah dan monetize semua. Tapi kalau ada rezeki, bro akan bantulah yang mana memerlukan tu. Semalam pun bro cari, tapi dia memerlukan kerja part time. So kalau bro memang kerja part time, bro pun tak boleh nak bagi orang kerja. Okay guys, sampai kat sini saja video kali ni. Korang nak try game Roblox ni, boleh try. Jangan lupa add bro MKJ NSN19. Okay, jumpa kat next video. Jangan lupa like, subscribe dan share. Assalamualaikum. Bye guys.